Ini adalah kafe kucing pertama di dunia, iaitu Kafe Flowers Garden yang terletak di Taipei, Taiwan. Salah satu sebab kafe ini dibuka adalah untuk memberi pengalaman kepada pengunjung yang tidak memiliki kucing. Tapi, adakah perlu melancong ke Taiwan semata untuk pergi ke cat cafe? Jawapannya, semestinya dah tidak. Hal ini kerana di Malaysia juga terdapat kafe kucing yang boleh anda lawati dan juga kunjungi. Salah satunya adalah kafe kucing Good Meowing yang terletak di Ceras. Cat Cafe ini mula dibuka pada Januari 2016 sehingga kini. Salah satu tarikan yang ada pada kafe Good Meowing ini adalah lukisan-lukisan mural yang dihasilkan dilukis sendiri oleh pemilik kafe. Assalamualaikum. Ini Umi pada kucing-kucing di Good Meowing Cafe. Nama Umi Nur Aziah binti Mansur. Umi adalah pemilik kepada lebih kurang 37 ekor kucing. Kerana minat dan suka pada kucing, Puan Aziah telah membuka sebuah kafe dan tempat kucing bermain. Menurut Puan Aziah, kucing di kafe ini datang dengan pelbagai jenis baka seperti British Shorthair, Abyssinian, Munchkin, Sphinx, Cornish Rex dan banyak lagi jenis kucing yang ada. Kucing di sini kebanyakannya adalah kucing yang diselamatkan atau yang diberi hak jagaan kepada Puan Aziah sendiri. Para pengunjung yang hadir perlulah membuat semakan suhu terlebih dahulu sebelum dibenarkan masuk ke dalam bilik permainan kucing. Kafe ini bukan untuk pencinta kucing sahaja. Individu yang mempunyai fobia kepada kucing boleh juga melawat kerana kucing di sini sangat jinak dan juga manja. Malah, kafe ini juga tidak lokek mengajar pengunjung yang datang mengenai cara penjagaan kucing dan bagaimana untuk mendandan mereka. Menurut Puan Aziah, kucing di kafe ini akan menjalani rawatan berkala bagi memastikan setiap kucing sentiasa dalam keadaan bersih dan juga sihat. Sekiranya anda bernasib baik, anda mungkin dapat bermain dengan kucing dan mampu melihat pelbagai reaksi ragam dan celoteh Cik Meow seperti Tetapi, bagi sesiapa yang belum tahu, kucing merupakan salah satu haiwan yang paling banyak tidur dan banyak menghabiskan masa dengan berehat. Oleh sebab itu, sekiranya anda kurang bernasib baik, anda mungkin hanya ditemani dengan Cik Meow yang lena sepanjang hari. Selain daripada melawat kucing, anda juga boleh menempah makanan di sini. Makanan di kafe ini kebanyakannya adalah resepi yang dibuat oleh Puan Aziah sendiri. Bahan tumisan akan disediakan secara pukal dan dibawa ke kafe untuk dimasak. Apa yang menarik tentang makanan di sini adalah dari segi persembahan makanan, di mana makanan yang ditempah dihidangkan dalam bentuk kucing. Acuan berbentuk kucing ini ditempah khas untuk menarik minat pengunjung yang datang. Makanan yang telah diacu akan dihias untuk lebih kelihatan menarik. Dan hasilnya bukan sahaja unik, bahkan rasa makanan di kafe ini juga sangatlah sedap. Kafe Good Meowing juga menyediakan tempat membeli makanan kucing dan barangan yang lain bagi membantu pengunjung membelinya. Malah, kafe ini juga menyediakan kemudahan fasiliti yang lain seperti surau untuk ruangan pengunjung Muslim menunaikan solat dan juga ruangan tandas untuk keselesaan pengunjung yang datang.
Umi nak jemput semua datang ke Good Morning Cafe, menyokong kami supaya kami dapat berterusan beroperasi. Sebabkan kafe ni adalah kafe kucing yang konsepnya tidak mendatangkan keuntungan. Cuma di atas kesedaran untuk berkongsi maklumat dengan orang ramai dan mencipta kesedaran dengan orang ramai betapa pentingnya menjaga kucing ataupun binatang peliharaan. Jadi, sekiranya anda berminat untuk bermain dengan kucing atau ingin mencuba masakan di kafe kucing ini, bolehlah datang ke kafe Good Meowing dan lakukanlah sedikit sumbangan bagi membantu kafe ini terus berjalan seperti biasa. Kami dari tim Good Meowing menjemput anda semua ke kafe kami, Good Meowing.